Raket Siri Pro yang akan menjadi bualan peminat dunia badminton. Sedap ke tidak raket ni? Tengok sampai habis. Ini dia guys, raket terbaru Phalet Professional P1. Berat 4UG1, balancing slightly heavy, stiffness medium flexible, drum end ada 72 lubang dan maximum tension boleh tarik sampai 35 pound. Ketebalan shaft 7.0mm, ada teknologi 40 tan nanosine plus storage dan nano booster tube plus. Frame minor compact, jenis aeroframe, ada teknologi 40 tan nanosine plus storage dan nano booster tube plus. Setelah ditimbang performance swing weight terdapat 86 kilo. So, gabungan semua ni, raket terbaru ni boleh support drive lagi laju, swing laju, reflex laju, drop shot laju dan smash letak. Raket string ultrasonic 63 untuk kontrol, Ripcord 61 dan 63 untuk hard hitter. Sekarang player terbaru Phalet pakai raket ni, iaitu Sifu Azrain. Dah masuk nanti